Baik, sahabat kita ni ada tinggalkan komen. Dia sebut, kalau berjemaah buka Quran akan melambatkan solat. Ha, maksudnya akan lamakan lagi solat tersebut. Bukankah Nabi pernah tegur sahabat yang baca panjang-panjang dan lama solatnya? Baik, bismillah. Kita komen sikit apa yang sahabat kita ni komen dekat sini. Okey, ada dua isu yang sahabat kita bawa. Pertama, kalau berjemaah buka Quran, maksudnya saranan saya yang saya sebut sebelum ni, kalau kita solat malam, solat tarawih contohnya, kita buka mushaf Quran ataupun kita buka apps Quran dekat phone. So, sahabat kita kata kalau buat macam tu, nanti solat tu akan lambat. Solat tu akan lambat habis. Solat tu akan jadi panjang. Tu isu nombor satu. Isu nombor dua adalah, bukankah Nabi pernah tegur sahabat Nabi yang baca panjang-panjang dan lama solat dia? Itu isu nombor dua. Kita komen isu nombor dua dulu. Betul, memang Nabi ada komen tegur sahabat yang baca panjang. Sahabat yang jadi imam, dia baca panjang dalam rakaat dia dan solat tu jadi lama. Yang mana Nabi tegur, jangan, solat yang macam tu akan memberatkan orang belakang, memberatkan makmum. Yang mana makmum dia ada budak kecil, ada perempuan, ada orang tua dan macam-macam. Teguran sahabat kita ni adalah betul, tapi ia betul untuk solat fardu. Kalau tuan-tuan semak balik hadis yang Nabi menegur sahabat, menegur imam yang solat panjang tu, yang baca panjang tu, sahabat itu sedang mengimami solat fardu. Jadi dalam solat fardu, sunnah yang tepat adalah dengan imam ringkaskan solat fardu, baca pendek-pendek sahaja, buat santai-santai sahaja. Itu perkara pertama. Perkara kedua yang sahabat kita komen adalah, kalau buka Quran nanti solat tu jadi panjang. Dia merujuk kepada solat qiyamulail. Solat qiyamulail, tarawih adalah qiyamulail. Yang tu tuan-tuan kena sedar dulu. Sebab tarawih kita buat waktu malam lepas isyak, itu waktu qiyamulail. Qiyamulail dah boleh bermula. Jadi bila solat malam, kita kena baca dalil solat malam. Dalil solat malam dalam Al-Quran ni daripada surah Al-Muzammil, surah ke-73. Allah sebut, qum min lail illa qalila. Bangunlah solat malam kecuali sikit. Perintahnya adalah bangun solat malam kecuali sikit. Bila sebut bangun kecuali sikit, maksudnya kena banyak ke sikit? Maksudnya kena banyak lah, kena lama. Bangun solat malam kecuali sikit bermaksud bangun lama solat malam. Sikit je kau tidur, sikit je kau tak solat. Itu maksudnya. So, Allah explain apa maksud bangun lama solat malam kecuali sikit. Ayat berikutnya Allah sebut nisfahu, sama ada solat separuh malam. Separuh malam sikit ke? Sekejap. Panjang ke sekejap? Panjang. Ataupun pilihan kedua, unqus minhu qalila, ataupun kurang sikit dari separuh malam. Kurang sikit daripada separuh malam ni lingkungan yang Nabi sebut sulusul lail, 1/3 malam. 1/3 malam pun panjang. Ataupun pilihan ketiga, auzid alaih, ataupun lebih sikit daripada separuh. Lebih sikit daripada separuh, lagilah panjang. Okey, kita ambil lah yang paling pendek. Unqus minhu qalila, kurang sikit daripada separuh, iaitu yang Nabi panggil sulusul lail, 1/3 malam. Pendek kata 1/3 malam, 3 jam. So 3 jam ni macam mana Nabi Muhammad dulu dia qiyamulail sampai 3 jam termasuk tarawih? Maka ayat 5 adalah ayat yang kita bahas sebelum ni, waratilul qur'ana tartila. Baca Quran ni tartil, baca Quran seketul-seketul. Bila kita baca Quran seketul-seketul, bolehlah kita qiyamulail dengan rakaat yang panjang. Bila kita baca Quran seketul-seketul, kalau kita tak hafal, ambil mushaf, kita semak satu-satu, barulah kita boleh panjangkan berdiri kita untuk solat malam yang panjang. Solat malam yang panjang tu Nabi tunjuk contoh. Yang kita baca tadi bukan teori, Nabi buat dan Nabi tunjuk contoh. Contoh paling baik hadis riwayat Muslim daripada sahabat Nabi Huzaifah. Huzaifah cerita dekat kita, solaitu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam zata lailah. Aku Huzaifah, aku solat bersama Nabi pada satu malam. Bermaksud Nabi jadi imam, Huzaifah jadi makmum. Apa Huzaifah report dekat kita? Huzaifah kata, faftatah al-baqarah. Nabi buka rakaat itu dengan baca al-baqarah. Faqultu yarka'u 'inda mi'ah. Lalu aku Huzaifah, aku kata Nabi akan rokok bila 100 ayat kot. Sebab baqarah ni panjang, 200 lebih.
Nabi akan rokok bila 100 ayat kot. Summa maba. Kemudian 100 ayat dah lebih dah Nabi tak rokok. Summa maba faqultu yusalli biha fi raq'ah. Oh, mungkin Nabi nak perhabis Al-Baqarah rakaat satu kot. Itu Huzaifah sebut dalam hati lah. Dia memujuk hati dia sebab Nabi berdiri lama dan baca panjang. Famaba. Kemudian Al-Baqarah pun habis. Faqultu yarka' biha. Maka aku kata, ah, Nabi nak rokok ni. Summa iftataha nisa faqara'aha. Summa iftataha Ali Imran faqara'aha. Kemudian Nabi tak rokok, sebaliknya habis baca Al-Baqarah, Nabi baca pula Ali baca pula An-Nisa sampai habis. Habis baca An-Nisa, Nabi baca Ali Imran sampai habis. Nabi baca tiga surah paling panjang Quran. Berapa rakaat? Satu rakaat. Nabi jadi imam, Huzaifah jadi makmum. Huzaifah bagi tahu yaqra'u mutarassila. Nabi baca dengan perlahan-lahan. Maksudnya baca tartil. Ini menyebabkan satu rakaat bersama baginda Nabi panjang. Nabi tunjuk contoh bagaimana baginda buat sampai 1/3 malam. Dan itu baru satu rakaat yang baginda buat. Adakah baginda buat macam ni setiap hari? Taklah setiap hari. Namun nak bagi contoh, kata memang itulah kehendak qiyamulail termasuk tarawih. Berikutnya, kita nak bincang sekejap. Kenapa solat malam qiyamulail Nabi suruh baca panjang-panjang, tapi solat fardu yang wajib tu Nabi suruh imam baca pendek-pendek je, ringkas-ringkas sahaja? Jawapannya adalah solat fardu ni wajib. Jadi kita tak boleh memberati jemaah dengan benda yang wajib ni. Tak boleh bagi dia berat. Kita kena ra'i jemaah kita yang pelbagai, ada budak, ada tua, ada perempuan, sebab dia wajib. Lalu sebab itu Nabi arahkan imam untuk ringkaskan solat fardu. Namun solat malam adalah sunat dan pilihan. Tidak ada paksaan untuk pakcik tua yang lutut tak kuat tu kena berdiri bersama imam. Tak ada paksaan. Boleh je pakcik tua tu kalau rasa imam baca panjang sangat dan lama, pakcik tua tu boleh duduk. Ni sunat-sunat, boleh duduk. Dengar je lah. Kalaulah perempuan itu dia nak kena balik rumah sebab nak masak, maka dia boleh je solat 2 rakaat bersama imam kemudian balik. Tidak ada paksaan nak suruh dia tunggu sampai 20 rakaat. Ataupun anak-anak yang tak sabar, yang anak-anak yang mungkin pundi kecil dia kecil, dia nak terkencing, ataupun dia tak sabar-sabar nak main bunga api, tidak ada paksaan untuk dia tunggu sampai 8 rakaat. Cukuplah dia sembahyang 2 rakaat yang baik dan panjang, lalu dia pergilah main bunga api, tak ada masalah. Sebab itu solat malam termasuk tarawih ni dia pilihan. So bila dia pilihan, maka tidak ada paksaan untuk mereka habiskan bersama imam. Bila saya sebut begitu, saya tak maksudkan imam kena buat sampai 3 jam. Saya tak maksudkan begitu. Saya maksudkan kalau nak buat 20 rakaat pun, buatlah 20 rakaat yang berkualiti. Bacaan slow-slow, bacaan yang tak laju-laju sangat, dengan bacaan yang baik. Maka kalau ada orang ikut 2 rakaat ataupun 4 rakaat pun, dia puas hati sebab rakaat yang berkualiti. Ataupun kalau buat 8 rakaat pun, dengan bacaan panjang dan bacaan yang baik, maksudnya kalau kita ikut 2 rakaat bersama imam pun, makmum puas hati. Kita kena ajar masyarakat kita untuk tidak mengejar kuantiti, sebaliknya kena kejar kualiti. Dan kalaulah kita rasa macam berat sangat, tak ada masalah. Ini cuma satu pilihan sunat. Jadi kalau tak mau baca daripada mushaf pun, baca jelah apa-apa surah yang ringkas-ringkas. Surah yang ringkas, baca Qul Huwallah pun, baca Qul Huwallah dengan tartil. Janganlah baca Qul Huwallahu Ahad, Allahu Samad, Lam Yalid Walam Yulad, Walam Yakul Lahu Kufuwan Ahad, Allahu Akbar. Jangan macam tu. Baca seketul-seketul Qul Huwallahu Ahad, Allahu Samad, Lam Yalid Walam Yulad, Walam Yakul Lahu Kufuwan Ahad, Allahu Akbar. Kalalah baca Qul Huwallah pun, tapi baca tartil macam tu, 2 rakaat pun kita buat hati. Selesai? InsyaAllah. Alhamdulillah. Baik tuan-tuan, sekali-sekala saya akan komen dengan, saya akan reply dengan video, sebab ada kesempatan saya reply, insyaAllah. Terima kasih tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.